Memang tipu lagi ya. Tu hari dulu lari main laju lagi memang tipu ah. Panggil polis mai tau. Seorang lelaki membongkar taktik salah seorang pengemis warga asing di sekitar Pulau Pinang. Menurutnya, pengemis warga asing ini sering berjalan sambil menunjukkan beg air kencing dan mengaku sebagai pesakit buah pinggang. Tindakan pengemis tersebut dibuat kerana mengetahui kebanyakan rakyat Malaysia mudah terpedaya dengan taktik meraih simpati seperti ini. Segalanya terbongkar apabila lelaki ini mematikan perbuatan si pengemis yang jelas kelihatan sihat. Enggan membiarkan penipuan ini berterusan, akhirnya lelaki ini menegurnya dan mengugut untuk menghubungi pihak polis. Sebaik saja mendengar ugutan tersebut, warga asing yang kena pesakit buah pinggang bergegas meninggalkan lokasi berkenaan. Ha, tipu lagi ya. Memang tipu lagi ya. Tu hari dulu lari main laju lagi memang tipu ah. Panggil polis mai tau.